Ambil dekat-dekat lah. Assalamualaikum. Ambil dekat-dekat. Nampak muka sikit. Bukan senang tengok muka ni. Okey. Belum bongkok ke sini. Ambil gambar dah. Video. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Belakang. Oh, eh. Wah. Ya. Ayo lah kayu. Oi. Oh, nak bulat. Bagi aku nak bulat. Ah, nak ajar kan, oi. SOP, SOP. Masak. Ada. Sudah puas ya? Ah, dia. Adalah. Ah, ni ah, kawas rumah ni. Mana mata ni mata? Dah kaya lupa kawan. Masa-masa ini dulu.